Assalamualaikum korang, welcome back to my channel. Okay, hari ni je akan buat video unboxing. Ija tak plan pun sebenarnya nak beli benda ni. Pasal tadi Kak Aisyah ajak keluar, and then lalu depan kedai tu, pasal pergilah masuk kejap tengok, and then tiba-tiba je rasa macam Ija perlukan benda ni. Sebab Ija dah start rasa serabut dengan keadaan Ija sekarang. So Ija decide untuk beli phone baru. Ija beli Android. So entah, Ija rasa excited gila. Sebab Ija pernah pakai Android sebelum ni, tapi dia rasa macam dah bertahun dah je tinggal kat Android. So Ija macam dah lupa banyak benda tau. Even sekarang ni pun kalau macam nak on hotspot dekat Android, Ija ambil masa nak fikir balik benda tu semua kat mana. So Ija terkira-kira bila guna. Sebab dah lama je rasa, dah bertahun-tahun. iPhone je ni je si guna juga. So yang phone ni je guna untuk kerja sahaja, macam review apa semua. So lebih proper bila settle kerja semua dekat WhatsApp daripada dekat Instagram kan. Yang ni dia baru keluar. Jadi phone Ija beli ni, dia model baru. Tapi yang harga biasa-biasa je, tak sampai pun 1000. Yang ni harga dia tadi 599, tapi dia suka. Ini Samsung A11. Okay, nampak tu. So jangan ambil colour hitam. Cantik tau. Dia dah buka dah tadi, orang kedai tu dah buka sebab dia tolong set up kan. Nampak, so bila buka dia macam ni. Oh my god, aku baru beli dia jatuh. Okay. Aku baru beli dia jatuh eh. Okay. Kita sambung balik. So ni bila buka. So bila buka ni, dalam ni ada apa? Oh, dalam ni ada manual book dia. Oh ya, yeah. Manual book. Pasal ada warranty card. So basically dalam ni dia ada manual book je. So ni phone dia. Cantik gila. Phone dia besar. Dia rasa macam sama size dengan iPhone ni je. Haa, sama size. Dia sama besar dengan iPhone 11. Cuma iPhone 11 ni dia pendek sikit. Yang ni dia panjang. Pasal tak? Nampak tu. So ni dia dah center. Korang nampak tak? Dia lagi tinggi daripada iPhone 11. Tapi dia punya, apa ni? Dia punya lebar tu sama je. Punya lebar sama. Yang ni jangan ambil colour hitam. Tapi kalau korang tengok, dia punya hitam ni Bukan macam betul-betul hitam lah. Dia macam hitam-hitam kelabu. Hitam ke kelabuan macam tu. Hitam-hitam grey macam tu. Faham tak? Okay, so dia ada 3 kamera. Tapi bagi Ija, kamera dia biasa je lah. Tak cantik sangat. Tapi sebab Ija guna phone ni untuk kerja saja. So kalau macam untuk kamera ke apa, Ija akan guna phone Ija yang sekarang ni lah. Ini just untuk macam WhatsApp orang apa semua. Tapi itulah sebab ni model baru. So dia tak ada cover phone semua, tak ada lagi. So one thing yang Ija suka pasal phone ni, dia sedap bila pegang. Dia sedap gila bila pegang. Ringan pula tu. Okay, so kita proceed balik. Ni kamera belakang dia ada 3. Tapi dia tak tahu lagi. Nanti kita akan tengok macam mana. Lepas tu ada flash kat sini. Kamera depan dia bukan kat tengah tau. Bukan kat tengah. Bukan dekat kanan. Tapi dekat kiri. Dekat kiri phone. Nampak tu? Ni kamera dia. So, lepas tu dia ada yang touch ni. Yang guna jari tu kan. Tu yang je suka pasal Android tau. Dia ada benda ni. Tapi tak semua ada. Tak sejauh Huawei ada. Tu je je tahu. Biasa ramai je ada. Lepas tu ni volume up, volume down, on. Macam mana nak on? Tekan lama-lama lah kan. On dia, nampak tu. Wow. Samsung Galaxy A11 powered by Android. Dia tak tahu kenapa. Dia excited gila. Sebab cantik kot. Lepas tu tadi masa Ija try dekat kedai. Ija pergi masuk kedai Huawei dengan Samsung tau. Tapi bila Ija try Huawei, bagi Ija dia susah nak slide. Macam dia tak se... macam mana orang cakap? Bila kita slide tu, dia tak rasa smooth tau. Yang ni dia rasa lagi smooth tau bila slide. Tu sebab Ija choose Samsung. Lepas tu, pasal macam mana ni? Wow. Dia bila buka dah ada Spotify, dah ada Netflix. Kenapa dia bunyi-bunyi ah? Oh, dia tak tahu pun phone ni berapa gig. Macam mana nak tengok kat phone ni berapa gig? Oh, phone ni dia 32 gig. Kat sini dah tengok dia 32 gig. Oh, storage. So betul lah ni kot. Ha, betul lah ni storage dia 32 gig. Mungkin betul lah tu. Okay. So Ija rasa lepas ni Ija yang akan kacau kat Aisyah. Macam mana, macam mana, macam mana. Lepas tu apa kita nak buat? Kita kena download WhatsApp dengan Instagram. Apa yang kau tak pandainya? Macam mana nak tengok ni berapa gig phone ni? Dia tak tahu. Oh, Aisyah tak tahu. Kita Aisyah dia masuk sini sikit sana sikit. Dia tak apa berapa memori dalam dia. Ah, kita tak tanya pun. Dia tak tahu.
Sebab tadi masa kita orang pergi beli tu, diorang dah nak tutup. 32 betul ke yang tadi dia check tu? Betul tak tengok? Kau dah guna 10.6GB? Tak tahu dia tadi buat apa. Saya kena wifi je. Tengok ni korang, saya tak tahu betul ke tak. Tapi kalau betul, bapak kesian ni. Dia tak tahu dia kena wifi je tadi. Oh sebab ni kau ada Google Drive, apa semua, Netflix, Lazada. Saya dah beli nombor baru. So phone ni sama ada dia akan settle sendiri ataupun dia akan bagi dekat kawan dia. So dia akan manage semua Dija punya review Instagram ataupun siapa-siapa yang nak collab dengan Dija ke apa ke. Tapi dalam dia boleh masuk external memory card ke? Apa tu? Memory card? Tak tahu, mana dia tahu macam nak tengok. Bagi dia ada cucuk? Tak tahu. Coin, aduh. Aisyah buka unboxing iPhone pun tak adalah, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Sampai kat Dija semua benda tak tahu. Memory card tu apa tak tahu. Macam nak keluarkan tak tahu. Tahu dia dah tunjuk dah tu. Eh tak ada pun Dija tak ada batang besi tu ke? Mana dia tahu? Dia tak tahu lagi guys. Takkan tak ada. Oh korang jangan lupa nak cakap. So yang ni dia ada kepala charger. Yang ni diorang dah tukar dah yang laju punya. Fast charging. Ada kabel. Oh ni batang dia. Ada batang. Kat mana tengok? Pelik. Batang dekat sini. Kat bawah dia punya kabel. So yang phone ni dia dah start guna yang type C punya kabel. And then kita ada earphone. Ni earphone dia. Earphone dia still bulat juga kat bawah. Ini adalah moment of truth. So kita orang tak tahu phone ni ada memory card berapa boleh masuk, SIM card berapa boleh masuk. Sebab tadi tak check kita. Tapi selalunya Aisyah teka dulu. Dia boleh masuk, sama ada kau boleh masuk 2 SIM card ataupun 1 SIM card, 1 memory card. Faham tak? Faham. Okay. Satu dua. Oh, wow. Oh, you boleh masuk 3 nombor ke? Boleh masuk 4? Tak, boleh masuk 2 nombor, 1 memory card. Jap. So dia boleh masuk 2 nombor, 1 memory card. Gempak gila je. Tapi kalau 2 nombor, 1 je kan boleh guna through WhatsApp. Yelah. Kenapa ni tak boleh sign in? Sama macam. There was a problem communicating with Google server. Tracking letter. Sebab sebelum ni kalau sebab dia tak connect wifi lagi je. Siapa cakap dia dah letak wifi je tadi. Dia tak connect lagi. Password pun tak masuk lagi. Siapa kat cakap kau letak password ke tadi? Letak. Asal je rumah Dia dah letak password wifi dah tadi. Asal dia tak connect pula? Kalau pun dia masuk terus dia connect. Kalau masuk wifi. No, kau kena tekan connect. Baru dia connect. Walaupun dia key in password? Ya, yeah, mestilah kena tekan connect. Macam tekan ok. Okay. So far dia rasa harga RM599 tu berbaloi gila dengan berbaloi phone. Berbaloi sangat. Sebab dia best bila korang pegang. Dia ringan, tak terlalu heavy. Macam tak berat, dia ringan je. Kalau compare dengan iPhone 11, of course satu lagi ringan kan. Lepas tu, dia besar. Sebab kalau phone kecil-kecil ni, bagi Dija lah. Kalau Dija guna phone kecil, lagi banyak kali jatuh daripada phone besar. Walaupun tadi masa dia unboxing dia jatuh. Lepas tu apa lagi ya? Memori dia pun besar, pasal boleh masuk 2 SIM card. Okey lah tu, murah tu, kira murah tu. Murah lah, murah mana nak dapat. Berbaloi-baloi. Harga macam ni. Ija, Ija dah bagi tahu ke phone ni belum keluar lagi? Phone tu belum keluar, macam ni dah beli. Ni belum release lagi lah, belum officially keluar. Oh iya ke? RM5,000 lagi. Haa korang, phone ni dia belum officially keluar lagi, RM5,000 baru keluar. Oh maksudnya Ija beli, oh, bila orang terawal lah. Ija hantar orang pertama di Malaysia ya. Wow. Tiba-tiba ramai komen, mak saya dah beli tahun lepas dah. Tentu orang tu pancing kita je. Sebab kita beli benda tu. So Kak Aisyah tengah set up kan untuk Dija punya Google apa tu nama dia kat situ? Google account. Google account. So kena buat tu dulu baru boleh install WhatsApp apa semua. Aisyah kan rasa kan kau tak perlu bercakap dengan orang. Orang semua tahu, kau je tak tahu apa. Tak, sebab Dija memang pernah pakai Android pun. Bukan je belagak sebab je pakai iPhone. Tapi sebab dah bertahun-tahun tau. Tunjuk Aisyahnya. Kisah? Tunjuk Aisyah tak buat unboxing. So Kak Aisyah pun dia beli phone juga tadi. So cerita kau dia. Kau jangan cakap macam Aisyah ikut kau boleh lah. Cerita dia, dia teman Aisyah pergi beli phone. Lepas tu dia pergi show phone. Lepas tu time tu dia tengah busy settlekan review. Lepas tu dia dah serabut. Dia rasa semak gila DM Aisyah. Kau nak tengok ke? Nampak tu. Banyak gila weh, banyak. Jenter banyak. Lepas tu, ini semua banyaknya dalam masa sehari banyak macam tu. So bila Dija nak
Nak cari balik conversation dia dengan orang tu susah je. Kena buka satu-satu. Kalau kat satu. WhatsApp boleh wow, search. Wow, bergerak sih paper kau. Lepas tu Kak Aisyah pergi beli phone dia sebab phone dia ni dah rosak kan. Ya, Aisyah dah jual dia iPhone SE. Aisyah jadi cakap dia tadi. Pukul nanti. Kenapa? Lepas tu masa tengah tengok dia beli tu, lepas tu dia macam, lepas tu dia tengok phone yang tu. Mula-mula dia tengok phone lain. Phone Samsung Galaxy A10 kot, tak sekejap. Lepas tu yang tu harga dia RM536 kot. Tak sekejap RM536. Lepas tu dia cakap ada yang baru A11 tapi belum release lagi. Lepas tu dia tengok dekat dia punya katalog tu. Lepas tu macam dia kata yang tu lagi, of course lah, lagi better daripada Galaxy A10 tu. So dia belilah yang ni. So kiranya dia tak tahu pun phone ni sebenarnya macam mana. Lepas tu dia kata boleh lah A11 tu. Lepas tu dia beli A11, lepas tu dia baru je tengok. Lepas tu dia cakap, Ija dia pakai iPhone 11 dan Samsung A11. Tak perasa pun, 11-11. Tadi kita orang masuk Samsung, dia tengok dulu. Lepas tu kita orang pergi Huawei. Lepas tu kita pergi makan, lepas tu kita pergi Samsung balik. Masa dia jawab, sebelum dia pergi Samsung selepas makan tu, dia masuk Huawei kan. Masa tu dia macam interested tau nak beli dia punya tab. Sebab tab dia harga sama macam phone Ija ni, RM500 lebih. Boleh masuk SIM. So dia rasa macam kalau guna tab dia lagi besar yang lagi senang. Lepas tu kalau dia nak edit thumbnail pun dia rasa easier kalau kat situ. Sebab dia besar yang jelas kan. Tapi dia tak suka orang tu layan Dija macam tu. Cara dia layan Dija tu dia rasa macam kurang ajar. Cara dia macam, alah budak-budak ni nak buang masa aku je. Budak-budak ni macam nak buang masa aku. Kita orang kecil kot. Tak tahulah. Tapi Dija tak suka lah. Bagi Dija macam, Dija masa Dija kerja, Dija tak pernah pun pandang orang macam, oh dia ni mesti tak ada duit. Dia tak akan beli, dia tak ada duit. Dia tak ada. Entah, dia bukan jenis yang cepat judge orang daripada luaran. Dia layan semua orang baik je kalau orang tu baik dengan Dija. Even orang tu tak baik dengan Dija pun dia kena layan baik juga sebab dia kerja. Dia tahu Dija kerja, so nak gaji berkat, kenalah macam layan orang baik-baik. So kalau kita layan orang malas-malas, macam rude, jawab soalan kita pun macam nak tak nak. Tadi siapa nak beli? Kita kan? Ha? Dia macam nak pergi, kau terus tanya dia. Kau terus macam menyampah je nak kena stay. Betul, masa kita orang nak masuk kedai tu pun kan, kesannya orang terus check temperature kan. Dia tanya nak buat apa. Dah tu kedai phone, takkan aku nak repair basikal. Tak, mestilah nak tengok phone. Mestilah nak tengok phone kan. Mungkin lah kot, mungkin dekat situ dah pernah orang datang tiba-tiba hantar motor suruh repair ke, kita tak tahu kan. Aisyah ni kan dia banyak kerja tau. Ni lah jadinya kalau phone dekat dia. Sekejap lagi habis dah dia ubah-ubah. Lepas tu tak bagi tahu konon-konon prank. Cia, asal tiba-tiba ada password? Dia rasa sampai sini je kot video ni. Sebab dia dah pening kepala macam mana nak settle. So thank you for watching. Jangan lupa like, comment and subscribe. Okay, so tu je. Bye!